Nak sangatlah supaya kita cuba-cuba memikirkan bukannya values based education tu, tetapi pentaksirannya dalam Assessment-nya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu bapa, guru-guru, datuk-datuk, datin, tuan-tuan dan puan-puan, sidang penonton yang dirahmati Allah sekalian. Saya Jamil Adimin. dan saya Qadri Ahmad. Jumpa lagi dalam podcast pendidikan bersama dengan Dr. Jaka. Dalam episod ke-611 ini, kita nak bercerita pasal apa, Dr. Qadri? Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Kita kan selalu berdebar dengan shift. Kita berdebar dengan anjakan. Dikatakan satu debaran besar dalam anjakan dalam pendidikan. Ialah anjakan ke arah pendidikan berasaskan nilai. Values, dia values ya. Values bukan nilai. Values based education. Values based education. So saya nak sangatlah supaya kita cuba-cuba memikirkan bukannya values based education tu, tetapi pentaksirannya dalam values based education. Yang selalu mendebarkan kita ialah apabila berlaku tu, macam mana pentaksirannya ya? Macam mana pentaksirannya ya? Gitu. Betul. Boleh. Kita pernah, Dr. Qadri, ya, semasa kita di lembaga perisahan dulu membuat kertas soalan untuk pendidikan nilai. Moral. Pendidikan moral. Dan asalnya nilai juga sebenarnya. Ya. Nilai juga. Ya. Pendidikan moral itu adalah untuk anak-anak bukan beragama Islam dan anak-anak yang beragama Islam, mereka mengambil pendidikan Islam dengan andaian, saya tak tahu andaian ini benar atau tidak, Dr. Qadri, mungkin Dr. boleh ulas ya. Adakah anak-anak yang telah dididik dengan sekarang diambil pengetahuan Islam, bukan pendidikan Islam? Dan apakah anak-anak yang telah dididik dengan pendidikan Islam itu ada nilai yang sebagai values itu? Begitu pula anak-anak yang bukan Islam, yang tidak belajar pendidikan Islam, yang belajar pendidikan moral, adakah mereka betul-betul menguasai moral itu? Itu susah juga, Dr. Jamil ya, kalau kita nak kupas. Tapi values based education ni nampaknya sudah menjalar ke seluruh dunia, Dr. Jamil. Ya, betul. Dia tidak mengira you agama apa tu, tapi nampaknya perkataan epitome ni apa maknanya? Epitome. Dia banyak perubahan ni. Puncak segala perubahan ni adalah berubah ke arah values based education. Tapi sebelum tu, kita nampaknya kita punya setting ni pun berubah. Setting berubah ya. Daripada di ada depan rumah, pergi betul-betul bawah pokok ni. Belakang kita pokok kelapa yang selalu kita cerita. Waduh, ini belum berbuahnya. Tapi belum, dah ada mancung gitu. Ada buah lah. InsyaAllah ada buah. InsyaAllah. Okey. So, itu perubahan. Sebenarnya perubahan ini, okeylah, cikgu saya dulu, dia kata change is unsettling. Tetapi kalau kita tak berubah, kita mungkin akan ketinggalan. So, mau tak mau, values based education ini kita kena garap. Tetapi kita tidak bercerita tentang values based education kali ini. Kita nak bercerita pentaksiran dalam values based education. Tapi mau tak mau kita kena juga ya. Kena juga ulas sedikitlah apa itu values based education. Okey. Selama ini, kita bercerita ya, kita bercerita tumpuan kita pada peperiksaan bukan pada pentaksiran. Contohnya, selama ini tumpuan kita kepada summative dan bukan kepada formative. Dan tumpuan kita kepada academic achievement. Rupanya tumpuan itu tidak cukup untuk mengisi keperluan anak-anak zaman ini. Tapi kita diingatkan ya, mendidik anak ni biar sesuai dengan zaman orang yang dididik. Kita sesuai kan? Betul. Dan zaman orang yang dididik ini
mereka mula bercerita tentang respect. Tapi Bukan sebelum tu, bercerita Dr. Lee, pencapaian. sebelum tu. Hmm. Dr. Kodri ada menyatakan tentang akademik yang selalu dulu kita kata akademik dengan non-akademik. Oh. Apakah Oh. values ya, bukan value ya, Values. apakah values ini sebahagian daripada non-academic education? Kan, betul kan? Ya, betul. Dia sebahagian daripada Iya, non-academic. betul. Selalu kita non-academic, kadang-kadang non-kognitif. Yes. Sebab dia letaknya bukan, values tu letaknya bukan di sini saja, tapi itu lebih banyak di sini, afektif. Lalu kita Betul. Affective. kognitif, afektif, dan psikomotor. Psikomotor Melayunya. Jadi Jadi hidupnya. Jadi psikomotor dan Ah. psikomotor. Kognitif di sini, afektif selalu menunjuk di sini, di dada, di bawah, dalam dada tu, fisudur tu ada. Cakap Arab tu. Cakap Arab sikit. Ya, kita di sini tepatnya, dada tu sudur, sadr, alam nasrah laka sadrak. Sudur, di dalam sudur, di dalam dada itu ada qalb, ataupun hati. Di dalam hati ada lub. Lub tu lebih dalam daripada hati. Di situ Allah tak sebenarnya kita ni ilmu tu bukan saja di sini katanya, ke sini juga. Dan kita perlu kembangkan bukan saja yang di sini, kita perlu kembangkan yang di sini dan kembangkan yang ini. Selalu Dr. Kodri, yang ini ialah psikomotor. Yang kerja tangan, kaki semua tu dah psikomotor. Combination of psycho and motor. Ya. Kalau psycho saja, kalau motor saya tak ada psycho-nya, bukan payah tu ya. Payah tu. Motor mesti dikawal oleh psycho juga. Betul. Okey, yang non akademik itu lah values itu adalah sebahagian daripada non kognitif. Betul. Saya juga ada nak injek sikit. Ilmu tu kalau kita tangkap sebagai ilmu saja, kita mungkin akan jadi orang berilmu. Tapi ingat ya, sebab values itu is the application of ilmu. Values is the application of ilmu. Orang kata dia tidak boleh knowledge. Ya, dia tak boleh tiba-tiba sampai kepada values. Alright, betul. Tak boleh sampai values. Dia kena bermula dengan ilmu. So pergerakan yang di sini tu tadi is the application of here. So that kalau kat sini kita ambil tak apply, kita mungkin jadi orang yang berilmu tetapi hikmahnya tak ada. Sebab hikmah itu is the application of ilmu. Is ilmu. So Dr. Jamil. So kalau kita hanya menumpu kepada akademik, kita hanya menumpu kepada ilmu, dan kita tidak bawa turun kepada hikmah, kepada value dia, tak lengkap hidup kita. Dr. Kodri, kalau kita merujuklah apakah konstruk-konstruk yang dibangunkan ataupun yang dibina, dimensi apa yang dibina dalam kognitif. Contohnya ialah dimensi ilmu sains, ilmu mathematics, ilmu pelayaran, ilmu kedoktoran, ilmu kejuruteraan, ilmu bermacam-macam, ilmu astronomi dan sebagainya. Itu ilmu akademik. Tapi kalau values ni apa konstruk-konstruk yang nak dibangunkan dan nak dibangun, dibina dan dibangunkan, Dr. Kodri? Ya, contohlah kalau ambil saja yang paling terkenal lah rasanya Bloom Taxonomy. Yang menggambarkan kognitif. Apa dia Bloom Taxonomy? Yang asal. Pengetahuan. Kefahaman. Aplikasi. Sintesis. Analisis. Evaluation. Kalau yang baru ni ada creation katakanlah. Dia kan bergegar di sini saja. Ada tak sampai kepada respect? Tak ada. Boleh jadi sombong ya anak-anak kita kalau itu saja. Memang. Kan. Ada tak sampai kepada responsibility dalam classification itu? Tak ada. Tidak ada. Ada tak sampai pada integrity kat situ tu? Tidak ada. Pun tak ada. Tidak ada. Ada tak kita latih untuk trust kat situ tu? Dia Tidak mungkin boleh sampai hebat cognitively, dia tak trust bapak dia tahu.
Dia tak trust kawan-kawan dia. Kan? Trust. Ya. So, di mana tu semua? Ada tak kita letak pada honesty? Kalau kita tinggal itu semua, Dr. Jamil, apa jadi kepada anak cucu kita? Kalau kita hanya tumpu kepada kognitif dan kita tidak singgah kepada aspek value kat situ. Di sini letaknya para pendidik mula berfikir, there is a need to shift into this values-based education. Again, yang saya nyatakan pada Dr. Jamil tadi, kita orang-orang pentaksiran kena get ready ni. Kena betul. Kena get ready. Sebab tumpuan kita selama ni pada peperiksaan, pada akademik dan pada kognitif. Dan kita nak berpindah pada hati, Dr. Jamil ni. Bukan berpindah, tetapi mengembangkan. Mengembangkannya. Bukan berpindah. Kalau kita pindah, maknanya kita tinggal ya. Tinggal. Kita kena ambil juga yang academic aspect of education tu. Yes. Jadi, Dr. Kodri, values based education ini, siapa yang memulakannya, Dr. Kodri? Ya Allah, saya tak berapa tahu, Dr. Jamil tahu kot. Neil Hawkes? Itu antara penulis yang awal lah kan. Antara awal lah. Lepas tu banyak lagi kan. Yang sebelum tu pun mungkin ada tapi tak nulis. Dia macam saya juga, doktor. Banyak cakap tapi tak nulis. So tak orang tak boleh ikut saya. Sebab saya cakap pentas tak boleh ikut. Ini antara Neil Hawkes ni antara orang yang boleh dikesan penulisannya dalam apa yang disebut values based education. Tapi kan kalau kita sebelum begitu, rasanya kan kalau kita pergi pada pendidikan Islam pun, di ke arah itu juga. Ke arah itu juga. Apakah? Kalau kita lihatlah, barangkali kalau kita boleh lihat, kalau saya boleh ingat lagi, antara konstruk atau dimensi yang hendak dibangunkan dan dikembangkan, disubur luaskan oleh Neil Hawkes melalui values-based education itu, antaranya ialah respect, justice, integrity, kemudian harmony, trust, and honesty. Itu perkara-perkara yang disebutlah oleh Neil Hawkes, Dr. Neil Hawkes, yang dikatakan sebagai pengasas kepada values based education, dan mereka ada gerakan yang besar juga dalam mengembangkan dan menyuburkan values based education ini. Tetapi kalau kita lihat pakar-pakar yang lain seperti Seligman, mereka mengambil sebagai character education. So maknanya values based education ini termasuk, bagi saya rasa tergolong di dalam kumpulan character education. Ini ada hubungan juga dengan positif psikologi punya pergerakan. Yes. Seligman dan kawan-kawan dia semua. Dan kawan-kawan dia itu ada hubungannya. Sebab kalau Seligman dia ada 24 konstruk ataupun dimensi yang nak dibangunkan. Itu menggambarkan value juga kan? Values juga. Dia kalau dilihat secara terperinci lah, ada bezanya antara karakter dengan values ini. Di mana karakter itu sesuatu yang terpahat seperti cop mohor tu, Dr. Keri. Seperti cop mohor tu, kalau dah terpahat pada diri seseorang itu, jadi karakter. Dah jadi karakter. Orang kata mulanya habit, Dr. Keri. Habit pun mulanya habit kan? Tapi habit tu kalau dibiarkan terus dia jadi karakter. Dia jadi karakter. Dan kalau habit tu ada yang positif, ada negatif. Tapi Seligman dia ambil yang positif saja. Ambil yang positif, habit. Contohnya habit garu telinga, garu kepala, itu habit juga. Dia boleh jadi karakter. Boleh jadi karakter kalau dibiarkan lah. Siapa tu kodri yang suka garu kepala gitu kan? Tapi yang positifnya misalnya orang yang punyai hikmah yang tinggi. Itu maksudnya orang yang bersifat ada justice pada diri dia, melebihkan keadilan daripada yang selainnya. So terpahat dalam diri dia tu, sehingga dia boleh dicop sebagai itu kaum, sesuatu kaum itu. Macam kita orang Jawa ada karakter tertentu barangkali lah. Kalau misalnya kalau jalan tunduk, itu orang Melayu. Itu karakter. Itu karakter. Itu hormat kan. Karakter Jawi.
Ya, Oh, kemudian kalau hari raya ini kita tak lama puasa, heeh. waktu raya kalau kita bermaafkan orang Jawa dia akan tunduk, itu kan. Balalan, Ya, balaan, balalan selepas riayan, baraan. riayan, Ya, oke, oke. tu. Jadi Heeh. itu karakter, tapi values juga termasuk, cuma bezanya ialah values ini mungkin, tidak sampai kepada menjadi sebagai habit yang terpahat, values yang kadang-kadang boleh berubah. Oke, di sini saya nampak perubahan ini fokus daripada memfokus kepada academic achievement kepada values development. Yap, values. Academic achievement kepada values academic. Sebenarnya Dr. Jamil kan, saya sebagai peribadi lah, saya dulu di sekolah saya pernah nyatakan saya jadi pelari sekolah. Tapi pelari sekolah bukan yang lari 100 meter tau. Ya. Lari dari sekolah. Lari dari sekolah. Saya tak pernah saya memang berlaku lari dari sekolah. lari Saya tak dari pernah. sekolah. Why? Because my academic achievement very poor. And saya tak macam mana ya, saya tak suka dengan academic achievement. Dan saya kata alangkah baiknya kalau benda-benda baik yang saya buat, saya tolong cikgu, saya kemaskan bilik darjah tu diambil kira. Itu impian saya tau dulu. Ya. Impian saya. Betul. Sebab itulah perkara-perkara baik yang dibawa oleh sekolah dalam hidup saya. Tapi malangnya Dr. Jamil, masa itu tak ambil kira langsung. Orang-orang yang cemerlang dalam pendidikan itu adalah orang-orang yang pencapaian akademiknya tinggi. Begitu kan? Tumpuan beria-ia kat situ. Jadi, bagi saya lah, shift ini, pergerakan ini, movement ini is good. It's good. Bagi saya. Okey, kalau Bagus. kita balik kepada pentaksiran, bagaimana kita nak mentaksir values ini kan? Mau tak mau, sebelum kita nak memperakui seseorang murid ataupun manusia itu, kita kena taksir dulu kan? Dan Bagaimana yang cara saya mentaksirnya? nampak dan saya convince orang-orang yang bergerak di bawah shift ini, pentaksirannya mesti bermula dari self-assessment. Dan self-assessment ni dari perspektif academic achievement adalah jenis pentaksiran yang paling tak laku. Kenapa? Sebab dia kata tak boleh dipercaya. Macam yang Dr. Jamil pernah nyatakan, kita suruh cikgu mengajar, tapi bila pentaksiran dialah yang paling tak percaya. Apalagi kita nak suruh murid assess diri sendiri, lagi tak boleh percaya. So actually it is an irony. Irony. It is an irony. Saya lupa pula perkataan irony. It's an irony. Yes, betul. Tapi sebelum kita mentaksir, mana-mana jenis pentaksiran bersama akademik ataupun non-akademik, dia mesti ada apanya yang nak ditaksir. Betul. Apa konstruk yang kalau dalam apa tu dipanggil kekuatan karakter, kalau dalam karakter education. Betul. Kita kena tahu dulu apakah kekuatan karakter yang oleh Seligman, positif karakter itu yang perlu dikenal pasti dahulu sebelum bukan saja kita mentaksir dulu. Sebelum kita develop dan develop and enhance. Kena ada dulu. Betul. Kena dulu. Jadi tadi saya Neil Hawkes dia menyampaikan ada 7, respect, justice, integrity, harmony, trust dan harmony. Ada lagi lain tak Dr. Kodri? Konstruk-konstruk ataupun dimensi-dimensi yang perlu dibangunkan sebelum kita taksir. Yang saya nampak rakan-rakan di negara-negara tertentu yang betul-betul address values based ni, Dr. Jamil tahu tak yang pertama? Leadership. Sebagai konstruk, sebagai values. Sebagai values yang nak di-develop tu. Leadership tu, letak tu. Lepas tu kan, bukan akademik ya, leadership ni. Bukan. Leadership values ni bukan akademik ya. Lagi satu perkara yang paling banyak kita perkatakan dan mungkin kita tak address, inovatif. Inovatif. Itu dianggap sebagai values. Itu tidak dianggap sebagai akademik. Dan dia mesti dibangunkan, mesti dikembangkan. Yes. Kalau tak dikembangkan, kalau inovatif, macam mana kita nak melahirkan anak-anak yang inovatif? Exactly. Bangsa yang inovatif. Exactly. Dan perkara biasa yang rasanya kita tak beri tumpuan semasa kita tekan anak-anak kita untuk cemerlang dalam pendidikan is support. Support. Rupanya orang yang bagus ni adalah orang yang bermanfaat pada orang lain kan.
Betul Ya, kan? Betul kan? Bermanfaat. Bermanfaat. Yes, bermanfaat kepada Khairun orang nas lain anfa'u itu linnas. maknanya kita memberi support kepada orang lain. Tapi kita latih tak? Kita didik tak anak kita untuk memberi support? Dulu Dr. Jamil, kita tak tahu. Sampaikan kita tak bagi orang meniru kita punya kerja. Tak tahu. Meniru tu tak salah. Sekarang support ni salah. adalah memberi ruang kepada orang untuk meniru. Meniru ni sudah menjadi satu perkara yang bagus. Tiru. Yes. Tiru. Imitate. Ikut. Apa beza imitation and innovation? Okey. Kalau kita nak ikut akhlak Rasulullah, bukan kita tiru kan Dr. Jamal? Oh, mesti dalam sembahyang pun macam mana Rasul sembahyang. Tiru kan? Mula-mula. Sallu kama ra'aitumuni usolli. Bukan tiru tu? Tiru. Yes. Tiru, semua tiru. Tiru. Jadi apa salahnya meniru? Exactly. Anak-anak mesti meniru orang tua. Betul. So untuk anak-anak tiru orang tua tu, yang orang tua tu kena betulkan dulu lah. Kena betulkan. Supaya dia meniru yang betul. Tidaklah seperti Contoh dengan anaknya. Okey, kalau kita ambil 3 tu saja Dr. Jamal. Okey. Bukankah kalau kita hanya menuju kepada academic achievement, kita tinggalkan 3 tu? Iya. Kita tinggalkan leadership, kita tinggalkan innovative, kita tinggalkan support. Itu baru 3. Itu baru 3. Dia ada 10 perkara yang diberi kat situ bersama dengan apa yang Dr. Jamil nyatakan tadi, respect, justice itu semua. Ini adalah aspek-aspek yang diberi perhatian oleh pendidik seluruh dunia. Seluruh dunia ya. Seluruh dunia. Bukan Islam saja. It's the whole world. Benda ni dianggap sebagai value yang sangat penting untuk masa depan. Kalau kita tengok Dr. Jamil ada sebut ni, UNESCO 2050, learning to become. Inilah benda-bendanya. Bukan academic achievement. Tak apa kita beri penekanan keras sikit. Cuma rakan-rakanku yang ku kasihi, semua pendidik, marilah kita sama-sama bukakan hati, bersedia untuk menyediakan diri mentaksir anak-anak kita dari aspek bukan sahaja academic achievement, tapi dari aspek respect, dari aspek leadership, dari aspek inovatif, support, integrity, perkara-perkara macam itu. Komitmen tu macam mana Dr. Komitmen adakah juga values? Kalau hari ini suka, besok tak suka, hari ini buat betul-betul, besok tak buat betul. Saya ingat bapak saya. Bapak saya tu adalah guru saya yang pertama. Saya rasa Dr. Jamil kenal bapak saya. Saya kenal. Sebab dia adalah pakcik kepada Pak Long. Okey, tahu tak ada 2 nasihat yang beri pada saya. Apa tu? Dalam bahasa Jawa. Telaten dan tenanan. Telaten dan tenanan. 2 je. Dia tak suruh saya pandai pun. Dia nak suruh saya jadi orang yang telaten dan tenanan. Doktor dapat PhD itu pun sebab telaten dan tenanan. Good. Apabila saya jumpa Harry Torrance, saya kata saya tak pandai. Dia kata buat PhD tak perlukan pandai. Yang perlu ialah perseverance. Dr. Jamil tahu tak perseverance itu apa? Telaten dan tenanan. Duduk sekali, telaten dan tenanan. Iya. Tenan itu betul-betul. Telaten, tenan maknanya rajin. Tenanan betul-betul. Betul-betul. So telaten buat dan kerja yang betul-betul. Yes. Jangan main-main. Itu apa dalam bahasa komitmen? Oh, itu komitmen. Dalam bahasa Arabnya apa? Apa ya? Lupa. Jangan lupa. Tak boleh. Tak boleh tak ingat tu. Istiqamah. Istiqamah, betul. Kan? Ya. Okey, kat mana kita ukur istiqamah? Kita lupa kan? Tak boleh doktor. Tak boleh Dr. Jamil. Istiqamah kena diadres. Telaten dan tenanan perlu diadres. Dan perseverance perlu diadres. Kalau begitu, kesemua yang doktor sebut tadi, boleh ke ditaksir dengan paper pencil? Satu soalan yang harganya berjuta-juta ringgit. Betul. Saya selalu kan, kalau atas pentas ditanya yang itu. Terus saya lembik. Saya lembik. Selama ni kita menggunakan paper pencil, Betul. Kalau adalah anak-anak kita, Dr. Jamil, yang tak boleh menulis dan membaca, sah dia terus fail kan? Fail lah. Sebab kita hanya ukur. Bukan bermakna tak boleh. Boleh. Saya rasa boleh. Berilah contohnya beri satu tugasan berkaitan dengan komitmen atau berkaitan dengan respect apa sahaja. Dia boleh tulis kan? Betul. Tapi apakah dia benar-benar boleh tahu, faham, boleh amal secara
apa yang dikatakan sebagai komitmen tadi. Betul. Jadi paper pencil, macam mana kita nak? Kalau pemain badminton kita yang memenangi All England tuh, Iya. apa ya paper pencilnya? Pening juga jawab tuh. Tak ada. Ada ke? Oh, apa tuh yang terjun apa tuh? Yang penerjun tuh, ada paper pencilnya ke tuh? Tak ada. Tak ada juga kan? Tak ada juga. Tak ada juga kan? So maknanya doktor, saya setuju. So jawapan saya ialah, bila sebut pentaksiran tuh, janganlah hanya dilimitkan pada paper pencil sahaja. Kalau nak buat paper pencil itu yang menulis dan atau tu bukan yang ditaksir rasanya. Pun boleh juga. Yang menaksir macam Miss Bun Sidik dengan Lee Chong Wei. Miss Bun Sidik Itu datuk-datuk semua tu. Datuk semua tu. Apa yang dibuat oleh Miss Bun Sidik di tepi gelanggang semasa Lee Chong Wei sama dia bertanding ke atau berlatih, dia tu menulis tu kan. Betul. Yang menulis pada kertas tu paper pencil tu Miss Bun-nya, bukannya Lee Chong Wei-nya. Lee Chong Wei-nya. Yes. Yes. Itu paper pencil juga, tapi yang bukan yang dibuat oleh subjek yang ditaksir. Betul. Orang yang mentaksir. Betul. Yang mentaksir ialah Miss Bun. Betul. Dan Miss Bun mentaksir, saya kira bukan hanya berapa mata Lee Chong Wei dapat. Betul. Saya kira dia direkodkan berapa kali bila dia servis. Maknanya kena perkembangkan di aspek of paper pencil tu, not necessary you be able to write and read to sit for paper and pencil. Begitu kan? So kalau gitu, by observation, we used to mark kat paper pencil, bila dia terjun tu, ada yang 8.9, ada 9.0 tu, tapi itu tak memerlukan orang tu to sit for paper pencil. Dan satu lagi Dr. Kodri, lama kita ada dalam beberapa episod yang lepas kita menceritakan bahawa mendidik, mentaksir itu bukan hanya untuk dia menang pertandingan. Yes, kan? Setuju. Itu maknanya mentaksir untuk values ini. Yes. Mentaksir values ini, saya tak fikir kita nak to become tadi itu bukan menjadi juara dunia macam Lee Chong Wei sahaja. Tapi kita nak melahirkan manusia yang bagaimana, yang bukan semestinya pencapaian akademiknya tinggi sahaja kan. Betul. So di sini gini Dr. Jamil. Kepada rakan-rakan pendidik, mari kita bukakan ruang pemikiran kita bahawa bila sebut pentaksiran saja bukan soalan objektif, bukan paper pencil. Bukan objektif, paper pencil, bukan. So sekarang dengan ketibaan ombak besar yang dikatakan value based education, kita yang menangani kerja-kerja pentaksiran harus juga menyediakan diri untuk pentaksiran yang bentuknya banyak, Dr. Jamil. Bentuk instrumennya juga banyak beyond paper pencil. Beyond paper pencil. Okay, beyond paper pencil. And then kita kena perkukuhkan dan perkuatkan anak-anak kita dengan self-assessment. Ya, sebab dia kata beyond tadi tu bukan beyond paper pencil, dia beyond teacher assessment, beyond exam board assessment, beyond beyond summative, beyond classroom. Betul. Besar lagi. So saya ingin mengingatkan diri saya dan gitu perkara yang saya selalu tekankan atas pentas ialah dua perkara, sistem dan kompetensi. So apabila kita masuk values based education in terms of assessment, please be prepared with the system and competency. Dan kompetensi ini adalah kompetens semua anak-anak kita. Competency of the teachers, competency of the parents, competency of the students, competency of the community members. Supaya kita dapat sama-sama menghebatkan ketibaan values-based education. Kita tak naklah Dr. Jamil bila ada ombak kita harus menentang saja, tak boleh kan. Kita harus juga menyertai supaya kita dapat 2030 Encon dan 2050 kita dapat sama-sama. Sekali lagi Dr. Kodri, kita kena kita peringatkan diri kita sendiri dan penonton sekalian bahawa yang dikatakan sistem itu ialah jembatan yang boleh menghubungkan konsep kepada destinasi. So, sebab value based education atau value based assessment ini ialah konsep.
Itu dia. Dia dalam buku kita bercerita konsep saja. Tapi bagaimana nak Sampai kepada sampai ke destinasi, kena ada harus ada sistemnya. Yang boleh jembatan yang boleh menghubungkan antara konsep dengan destinasi. Dan jembatan itu perlu dilalui. Dengan kompetensi. Kalau cuma ada jembatan saya ditengok dari jauh pun tak jadi juga ya. Kita kena lalui jembatan tu dengan kompetensi. Kalau jembatan dulu yang tinggi gitu, kena ada kompetensi untuk melintasi jembatan tu sampai kepada destinasi. Siapa nak buat jembatan tu, Dr. Kori? Jaka juga. Dr. Jaka juga. Jika kita tidak beri kesempatan lah. Kalau tak ada berkata pun kita pun terus juga. Berdua je. Mudah-mudahan kita dapat menyumbang lah kepada negara. Bagaimana kita nak membuat jembatan daripada VBE, konsep VBE kepada destinasi terlaksananya VBE itu dan ada hasilnya pendidikan murid. Satu lagi sebelum kita tutup, Dr. Kori. Values based education ini adakah dia tadi saya sebut tentang pendidikan Islam tadi kan, adakah dia Islamik ataupun sekular? Kalau Dr. Jamil tanya saya, ia memang bertolak dari Islamic education. Kenapa, Dr. Okey, sebab saya diberitahu oleh rakan-rakan perbezaan antara secularism dengan Islamic education ini terletak pada tauhidiknya. Macam mana tu, Dr. The integration of tauhidik in education to make education to Islamic education. The integration. So integration of ini ialah ketundukan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa kita dijadikan? So kita dijadikan itu, Dr. Jamil, ialah untuk kita ada ilmu. Ilmu tu asas. Tapi tidak berhenti di situ dalam pendidikan Islam. Ilmu itu adalah untuk membentuk kita punya hikmah. Ya, maknanya kita tahu bahawa kita rujukan kita tadi Seligman, Hawkes, dan beberapa ramai lagi ni pakar-pakar yang mereka tu adalah sekular. Tak pernah di situ bila mereka menyatakan respect, justice, integrity, harmony, malahan Seligman tu dia transcendence. Itu ialah ketuhanan juga. Bagaimana tapi dia tak pernah mengatakan bahawa itu ialah Islamic values. Ya, dia tidak gitu, tapi kalau baca mereka betapa tidak lengkap kan kalau dia tidak kepada values. Sebab values itu is the application of knowledge. Sama saja. Is the application of ilmu adalah untuk ke arah hikmah. Saya rasa sama. Jadi bermakna kita bukan bermaksud untuk memaksa sesiapa saja untuk memasukkan tauhidik dalam values itu. Kalau mereka bukan Islam misalnya, biarlah tak apalah kan. Kan? Kalau dia nak ambil valuesnya saja, kita Tetapi kalau kita orang Islam, rasanya kena ada kita masukkan. Yalah pentingnya. Kita integrate ya. Bukan Islamization. Islamization itu is the product katanya. The integration tu is the process. Okay, kalau kita masukkan, kita integratekan tauhid into the activity, into the process of educating, dia akan jadi Islamization. Tauhid ialah mengesakan Tuhan, kan? Jadi mereka yang tidak mengesakan Tuhan, terpulang. Mereka boleh belajar matematik tanpa mengesakan Tuhan. Tapi juga boleh kita integratekan mengesakan Tuhan tu dalam mempelajari matematik. Betul. Itu hujungnya is the Islamization of knowledge, tetapi the prosesnya is the integration of tauhid. Jauh kita begitu. Okay. So kalau boleh buat konklusi daripada perbincangan kita tentang values pentaksiran dalam values based education. Assessment in the values based education. Kalau boleh rumuskan, Dr. Kori. Saya rasa rumusannya simple saja. Get ready. Get ready. Get ready dengan terbuka, dengan menyatakan bahawa kalau pentaksiran itu bukan paper based sajalah, tapi bukakan diri kita untuk menerokai pentaksiran baru, termasuklah pentaksiran Kendiri. Sebab yang akan pergi jauh adalah pentaksiran Kendiri, Dr. Jamil.
Yang akan pergi jauh adalah pentaksiran Kendiri. Dan kalau kita tengok values based education yang di hadapan sekali adalah pentaksiran Kendiri. Dr. Kodri, saya pikir untuk values based education ini sebagai penutup lah, kita tidak boleh kata saya dah didik anak saya tentang nilai-nilai baik, respect, justice dan sebagainya tadi itu, anak-anak saya tak kisah anak orang lain. Tak boleh macam tu saya. Sebabnya kalau anak orang lain dia tidak mengamalkan values ini, tidak ada values pada diri mereka, kita bimbang rumah kita dibaling dia dengan batu. Betul Dr. Jamil. Sebelum kita tamat, ada satu nak share. Kita bukan nak promote individual right. Kita nak promote collective right. Collective right. Non individual right, but collective right. Collective right itulah yang akan membawa keamanan. Individual right itu boleh membawa perpecahan, Dr. Jamil. Kita tak boleh kata, okey, tugas saya anak saya sudah selesai. Tapi kita mesti sama-sama juga mendidik anak-anak jiran kita, anak-anak sekampung kita, orang-orang sekampung kita. Sebab kalau mereka tidak dididik nilai, values tadi, kita bimbang, kita pun tak boleh tidur. Betul. Semua kita. Betul. Jadi untuk keamanan sebuah kampung, ya dengan hidup secara harmoni, sama-samalah kita mendidik anak-anak kita tentang values tadi. Betul. Dan mesti tahu macam mana nak mentaksir jadi ketidaknya values itu. Betul. Alright. So setakat itu saja pertemuan kita kali ini dalam podcast pendidikan bersama Dr. Jaka. Saya Jamil Adibin. Dan saya Kodri Ahmad. Jumpa lagi dalam episod yang seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habis 3. Boleh? Ada isi?